awal bismillah, awal bismillah muradi surat. Awal bismillah, awal bismillah muladi surat. Sudah di surat, sudah di surah 30 juz. Ya hadan, ya hadan. Sudah di surah, sudah di surah 30 juz. Ya hadan, ya hadan, ya hadan, ya hadan. Nabi Muhammad, Nabi Muhammad turun berangkat. Nabi Muhammad sallallahu alaihi, Nabi Muhammad turun berangkat. Turun Jibril, turun Jibril membawa wahyu. Ya hadan, ya hadan. Turun Jibril membawa wahyu. Ya hadan, ya hadan, ya hadan, ya hadan. Anaklah ayam, anaklah ayam turun 10. Anaklah ayam, anaklah ayam turun 10. Mati seekor tinggal 9. Ya hadan, ya hadan. Turun seekor tinggal 9. Ya hadan, ya hadan, ya hadan, ya hadan. Bangunlah pagi, bangunlah pagi sembahyang subuh. Bangunlah pagi, bangunlah pagi sembahyang subuh. Mintalah doa kepada Tuhan. Ya hadan, ya hadan. Mintalah doa, mintalah doa kepada Tuhan. Ya hadan, ya hadan, ya hadan, ya hadan. Allah wa'ina wa'ina syekh. Cari.